Takkan pati budak kecil pun begitu mahal? Right! Yang kita nak duit ke apa? Sangat ke nak pay birthday party untuk budak kecil? Kita taruh harga asal boleh je. Kalau tak cukup macam mana? Cek ke Alfi lah. Mesti ada kek yang lebih murah. 50 ketul. Kenapa saya nak tiup ni? Jangan tak payah bayar air apa-apa. Settle? Hello, patutnya you bayar kita. Penipu. Saksikan Party Divas. Hanya di Suria.